45. Forty-one. Eighty-three. Forty-one. 40, 41, 24, 60. 97, 30. 59, 60. 42, 67, 24. 39. 43, 45.
29, 55. 99, 85. 45, 81. 59, 45. 60, 60. 55. 96. 71, game shot and the leg. 60. 85. 41. 47. 35. 160. 41. 41. 60, 100. 100. 35.
28. 57. 35. 35. Game shot and the leg. 140. 100. 101. 41. 83. 81. 47. 33. 40. 60. 30. 100. 100. Game shot and the leg. 45. 140. 85. 11. 39. 41. 81.
97, 60. Hundred, 30. 38, 43, 34, 37. 35. 41, 41. Game shot and the leg. 30, 121. 19, 83. 160. 55. 41. 41, 44, 95. 60.
41. No score. Game shot and the leg. 60. 100. 45. 25. 47. 100. 100. 45. 85. 55, 41, 68. 32. 15. 15. No score. Game shot and the leg.
95. 6. 26. 100. 28. 60. 141. 72. 28. 140. 100. 100. Game shot and the leg. 60. 30. 76. 41. 76. 125. 43. 13. 45. 140. 97. 40.
48. Forty-one. 38. 35. Game shot and the leg. 85. 100. 41. 60. 60. 40. 26. 60. 83. 45. 98. 78.
42 44 50 58 No score. 50 Game shot and the match.